jam pagi. Hari ni balik treatment ni. Balik beli ya. Biar nak buat ni beli. Ini bagi air. Ke mana kita? Khusus saya hari ini khusus. Hari-hari hujan. Alhamdulillah. Jalan Palma. Jangan siap apa. Bangunan kami. Baru tu. Masuk ke dalam. Sekolah Baby Iza nak ambil beli buku. Memang hujan hari-hari. Syukur Allah bagi hujan. Daripada tak hujan, berpanas. Mr. Ben yang akan berpencin. Okey. Menariklah. Tak dijangkakan. Baiklah, teruskan dengan acara pemotongan kek. Silakan. So I dedicated this song to my dad and Puan Nor.
Arizona sky. Hello, can me and babe, I wanna catch on fire, burning in your soul like California rose. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find a word, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Brothers in the right, poets trying to rhyme. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never. Sebelah ini kosong. Masuk sebelah ni. Anda boleh balik. Okey, giliran cikgu semua. Rakan-rakan pensyarah. Sahabat, video ke? Video. Terima kasih. Sahabat-sahabatku. Kepala black kosong lagi, tak tahu apa nak buat. Terutama Iduan lah. Iduan. Terutama sekali dengan kepada pengurusi meja cakap besar yang tak sudi datang. Kau tahulah menyibukkan diri kau lari kau dari aku eh. Okey, hantar. Amir Sri di mana? Di tempat berkhusus di JPN. Di Kuching. Sekarang berada di jalan FAC ataupun jalan Lebuh Raya. Lebuh Raya Tok Nan.
Saya telah gaya. Saya jumpa baby nyok. Kampung Selang, Selang. Be honest.